Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Amirah Syashal dalam 15 minit MMTV edisi 16 Disember 2025. Kita terus ke berita utama. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengumumkan pelantikan menteri baharu serta pertukaran ke beberapa portfolio dalam kabinet kerajaan Madani hari ini. Beliau mengumumkan perkara itu di Putrajaya berikutan kekosongan dalam Kabinet dan keperluan untuk membuat sedikit penyesuaian serta memastikan pelaksanaan dasar kerajaan berjalan lebih berkesan. Datuk Seri Johari Abdul Ghani berpindah portfolio ke Kementerian Pelaburan, Perdagangan dan Industri MITI. Datuk Seri Atta Joseph Kurup mengisi kekosongan jawatan Menteri Sumber Asli dan Kelestarian Alam dan Stephen Sim Chee Kiong yang dahulunya Menteri Sumber Asli, Sumber Manusia kini menggalas jawatan Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi yang baharu. Sembilan muka baru setai barisan Kabinet ialah Ahli Parlimen Sungai Petani Dr. Mohd Taufik Johari dilantik sebagai Menteri Belia dan Sukan manakala Ahli Parlimen Mas Kading Mordi Bimol dilantik sebagai Timbalan Menteri Belia dan Sukan. Sementara itu, Ahli Parlimen Ledang, Syed Ibrahim Said Noh, dilantik sebagai Timbalan Menteri Sumber Asli dan Kelestarian Alam dan Ahli Parlimen Paya Besar. Datuk Indra Muhammad Shah dilantik sebagai Timbalan Menteri Ekonomi. Ahli Parlimen Bayan Baru Sim Zesin pula dilantik sebagai Timbalan Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri. Manakala Ahli Parlimen Segamat Ar Yunus Waran dilantik sebagai Timbalan Menteri Perpaduan Negara. Selain itu, Ahli Parlimen Miri Chiu Chun Man dilantik sebagai Timbalan Menteri Pelancongan Seni dan Budaya. Turut dilantik ialah pendakwah bebas Mahamah Rosli sebagai timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama serta Ahli Parlimen Tawau Datuk Lu Sufui sebagai timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan. Manakala Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datuk Dr. Muhammad Naim Muhtar digugurkan dan digantikan dengan timbalannya Zulkifli Hassan yang dinaikkan jawatan penuh. Terdegugurkan ialah Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Wilayah Persekutuan, Datuk Seri Dr. Zaliha Mustafa yang kini digantikan oleh Hanayoh yang sebelum ini memegang jawatan Menteri Belia dan Sukan. Ada kekeliruan dalam negara kita. Sekarang ini penyamun, perasuah pun dianggap sebagai whistleblower dan dijadikan hero. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menegaskan Akta Pelindungan Pemberi Maklumat 2010 Akta 711 akan melalui proses penambahbaikan pada awal tahun hadapan. Menurut beliau, langkah tersebut diambil untuk membezakan antara pemberi maklumat dan penjenayah yang berselindung di sebalik status selaku pemberi maklumat. Beliau turut menyatakan Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail akan membentangkan hal tersebut sekiranya wujud kelompongan tarik akta berkenaan. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata polis akan mengemukakan laporan kes tiga lelaki ditembak mati di Melaka bulan lalu kepada Peguam Negara hari ini untuk tindakan lanjut. Pada sesi soal jawab di Dewan Negara hari ini, Anwar berkata pihaknya menerima jaminan daripada Ketua Polis Negara Datuk Seri Mohd Khalid Ismail bahawa siasatan rapi dan telus diadakan tanpa ada tolak ansur. Anwar menjawab soalan Seneta Amir Mat Kazali yang meminta Perdana Menteri menyatakan langkah kerajaan dalam mengukuhkan integriti dan ketelusan penguasaan undang-undang bagi mengekang penyalahgunaan kuasa dan ketirisan dalam agensi penguat kuasa. Pada 24 November lalu, tiga pencenang yang berusia antara 24 hingga 29 tahun ditembak mati selepas seorang daripada mereka menyerang anggota polis menggunakan parang di sebuah ladang kelapa sawit di Durian Tunggal, Melaka. Namun pada 3 Disember lalu, media melaporkan bahawa ahli keluarga tiga penjenayah terpapit menolak dakwaan bahawa ketiga-tiga suspek bertindak ganas dengan menyerang pihak polis. Susulan itu, Jabatan Siasatan Jenayah CSC Bukit Aman menubuhkan pasukan khas untuk menyiasat dakwaan ahli keluarga tiga suspek lelaki yang tidak berpuas hati dengan tindakan polis. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR menetapkan hari pengundian bagi pilihan raya kecil PRK Parlimen Kinabatangan dan DUN Lama Sabah dijalankan serentak pada 24 Januari hadapan. Pengerusinya Datuk Seri Ramlan Harun turut maklumkan tarikh penamaan calon pula adalah pada 10 Januari manakala hari pengundian awal ditetapkan pada 20 Januari 2006. PRK Kinabatangan dan Lamak diadakan susulan kematian penyandangnya Datuk Seri Dr. Datuk Seri Bung Mohtaruddin pada 5 Disember lalu di sebuah pusat perubatan di Kota Kinabalu Sabah. Terdahulu, Bong Mohtar, 66 tahun, mempertahankan kerusi lama pada pilihan raya negeri PRN Sabah ke-17 baru-baru ini dengan majoriti 153 undi dalam saingan enam penjuru. Putusan Malaysia dan Cosmo melancarkan satu lagi produk terbaru. Apa yang ada dalam iklan mereka? Ia adalah platform yang tepat dan efektif untuk mengiklan antaranya pelbagai jenis notis, cautan kosong, hartanah, tenda, kenderaan, mencari wali atau waris dan pelbagai lagi. Apa yang anda cari, semuanya ada di sini. Dua dalam satu. Layari iklaneka.utusan.com.my Kita kembali lagi. Seorang lelaki mengaku tidak bersalah di mahkamah Seksyen Taiping hari ini atas pertuduhan menyebabkan kecederaan parah terhadap seorang siak surau menggunakan parang dalam kejadian di Kamunting, Perak minggu lalu. Tertuduh Kamaruzaman Kamarudin 55 tahun membuat pengakuan itu selepas pertuduhan dibacakan jurubahasa di depan Hakim Nur Sakinah Harun ar rashid Mekop pertuduhan bapa kepada tiga anak itu didakwa dengan sengaja menyebabkan kecederaan parah ke atas Nur Muda Mot Nur, 68 tahun dengan menggunakan sebilah parang pada 10 Disember yang lalu. Bagaimanapun, Peguam dari Yayasan Bantuan Guaman Kebangsaan YBGK Putri Hikmatul Raudah Zulaika Muhammad memohon jaminan ringan atas alasan tertuduh yang telah bercerai itu bekerja sendiri dengan pendapatan harian sebanyak RM50 sahaja. Selepas dua tahun beroperasi, penyanyi Syihah Zikir menamatkan operasi restorannya Syihah Zikir Nasi Ayam. Menurut Syihah, keputusan untuk menutup perniagaannya yang terletak di Seksyen 7 Sya'alam Selangor tersebut bukan perkara yang mudah. Dalam masa sama, dia teruk menzahirkan ucapan penghargaan kepada pelanggan yang selama ini menyokong restoran miliknya sepanjang tempoh beroperasi. Terdahulu, Syihah atau nama penuhnya Nur Syihah Muhammad Zikir membuka restoran nasi ayam di Shah Alam pada, pada, Jun 2024. Terus ke Berita Dunia. Suruhanjaya Pilihan Raya Thailand mengumumkan pilihan raya umum negara itu akan diadakan pada 8 Februari hadapan dan parti-parti politik mesti menamakan calon Perdana Menteri mereka sebelum akhir tahun ini. Perdana Menteri Anutin Chavnivarkul daripada Parti Bumjaitai Thai konservatif mengambil alih jawatan pada September lalu selepas penggantinya disingkirkan kerana pelanggaran etika. Beliau membubarkan parlimen pada hari Jumaat lalu, membuka laluan kepada pilihan raya nasional yang menurut undang-undang Thailand mesti diadakan dalam tempoh 45 hingga 60 hari selepas pembubaran langkah ini berlaku ketika konflik lama sempadan Thailand-Kemboja kembali memuncak bulan ini dengan pertempuran tentera yang berterusan mengorbankan sekurang-kurangnya 31 orang dan memindahkan kira-kira 800,000 penduduk Thailand. Nitama, kucing betina Kaliko yang terkenal sebagai ketua stesen kereta api di stesen Kishi, laluan Kishigawa di Kinokawa, wilayah Wakayama, Jepun, telah mati pada November lalu sekaligus mengakhiri kerjayanya. Upacara permohonan terakhir dihadiri lebih 500 peminat serta penduduk setempat pada Sabtu yang lalu dilantik sebagai ketua stesen khas kehormat oleh Wakayama Electric Railway selepas menggantikan Tama Kuching yang membuka era fenomena ketua stesen Kuching di stesen unit itu. Nitama telah menjadi simbol tarikan pelancong serta kegemaran warga tempatan sepanjang bertugas. Kisah stesen Kishi yang dikenali kerana mempunyai kucing sebagai ketua stesen turut menarik perhatian dunia. Apabila usaha itu bukan sahaja memupuk semangat komuniti, malah membantu meningkatkan kunjungan pengunjung ke lalong kereta api berkenaan sejak awal karya Tama dahulu. Apa yang ada dengan media mulia sedang berhaj? Di media mulia kami memaparkan berita-berita terkini, tepat dan sensasi menerusi Putusan Malaysia dan juga KOSMO. Berita-berita berkenaan isu semasa, politik, hiburan, sukan, laporan. Pelbagai segmen seperti program diskusi dan buang bicara. Korang yang dipaparkan berkonsepkan mm. pemikiran baharu mm -hmm. dan suara kontemporan. Berdapatkan perkembangan berita semasa melalui laman web dan juga platform media sosial kami, Putusan Online dan KOSMO Online. Kita kembali lagi beralih ke berita ekonomi. Kerajaan mengambil beberapa langkah bagi menangani ekonomi bayangan sebagai usaha meningkatkan pendapatan negara, antaranya melalui pelaksanaan sistem e-invoice yang bermula pada tahun 2024. Timbalan Menteri Keuangan Lim Hui Ying berkata pelaksanaan e-invoice bertujuan mengukuhkan pentadbiran yang lebih progresif serta mempercepat pendigitalan sistem percukaian sekaligus membantu mengekang aktiviti ekonomi bayangan. Beliau berkata demikian ketika menjawab soalan tambahan Senator Rita Sarimah anak Patrick Insul mengenai langkah kerajaan dalam menangani ekonomi bayangan bagi memastikan pendapatan negara dapat dipertingkatkan. Lim menambah pemantauan berterusan akan terus dilakukan bagi menilai keberkesanan inisiatif itu dalam memperluas asas cukai serta meningkatkan hasil negara pada masa hadapan beliau menegaskan sebarang penambahbaikan terhadap rangka kerja pengukuran kos sar hidup akan terus dinilai dari semasa ke semasa semua kenderaan berat tanpa muatan BTM atau berat dengan muatan BDM melebihi 5 tan dan ketinggian melebihi 35 meter tidak dibenarkan melalui jambatan angkat atau drawbridge Terengganu mulai 1 Januari hadapan. Ketua Pegawai Eksekutif TI Properties Yang Berhad, Awasi Muhammad berkata langkah berkenaan bagi menjamin keselamatan pengguna jalan raya serta melindungi keutuhan struktur. Struktur jambatan yang merupakan satu daripada infrastruktur penting dan ikonik negeri berkenaan. Awasi menambah kenderaan BTM atau BDM melebihi 5 tan dan ketinggian melebihi 35 meter perlu menggunakan laluan alternatif iaitu Jambatan Sultan Mahmud dan Jambatan Manir yang merupakan antara laluan penghubung Kuala Nerus dengan pusat bandar Kuala Terengganu. Terus ke berita sukan. Atlet renang negara Qiu Ho Yan menyumbang pingat emas dalam acara 400 meter gaya bebas lelaki pada sukan Sea 2025 di kolam renang persatuan sukan Thailand SAT hari ini. Ho Yan menamatkan perlombaan dengan catatan masa 3 minit 50.63 saat sekaligus membuktikan konsistensi serta kepayaannya untuk bersaing di peringkat serantau. Ini merupakan penantian panjang dan pencapaian pribadi dalam karier perenang berusia 23 tahun itu apabila meraih pingat emas pertamanya pada temasha perkenaan. Hoyan berkata sejak penampilan sulungnya dalam acara itu sejak Sukan Si Hanoi 2021, dia sering berada di podium namun impian untuk memenangi emas sentiasa tertangguh. Menurut Hoyan lagi, strategi perlombaan serta fokus terhadap rentak sendiri mencari kunci kejayaannya pada perlombaan tersebut namun dia mengakui masih terdapat ruang untuk penambahbaikan khususnya dari segi pusingan renang. Jaguh perseorangan lelaki badminton Paralimpik Negara, Chia ah Lik Hau, menutup tirai tahun 2025 dengan cemerlang apabila dinobatkan sebagai pemain Paralimpik Lelaki Terbaik Dunia 2025 pada Majlis Gala Persekutuan Badminton Dunia di Hangzhou, China malam tadi. Pemain nombor satu dunia itu menewaskan Daiki Kajiwara daripada Jepun, Kumar Nitesh India dan Park Hee Sung daripada Korea Selatan sekaligus menamatkan penantian selepas dicalonkan selama lima tahun berturut-turut. Li Hao juga dinomatkan sebagai bergu Paralimpik terbaik dunia 2025 bersama Muhammad Faris Anwar. Dalam kategori Paralimpik Wanita pula, anugerah pemain perseorangan wanita terbaik dimenangi oleh wakil Switzerland, Ilaria Oligiati. Sebagai penutup 15 minit MMTBR ini, saksikan laporan cuaca esok Rabu 17 Disember 2025. Jangan lupa dapatkan akibat utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian saja daripada saya, Amira Syasha. Assalamualaikum dan jumpa lagi.